Yo, what's up guys? Kembali lagi bersama gue Eko Sopiansai. Kali ini gue bakal ada perlosan seperti biasa guys. Langsung saja guys. Yo, semangat kok. Oh, semangat kok. Anjir lawan magic sword guys. Wah, sawas. Haternya itu, wah, setnya. Seperti di combo ya ini. Wait, mumbul. Wah, sawas. Wait, mana lo? Oke, wait. Anjay, kebal. Prek. Prek, wait. Anjay, musuhnya. Jalan ke Mio ya. Helikopter. Helikopter. Wait. Wah, sawas. Boleh. Yo, smart go, mantik kerja. Tenangin, oke. Yo, smart go. Wait. Anjay, musuhnya. Yo, semangat go. Wah, jawas. Don, don, das, mu. Oke. Semangat kok. Awas, awas. Wait. Mumbul. Anjay, anjay masih kuatnya mumbul. Oke. Wait. Yalah. Anjay. Hah? Oke, kena. Cuk. Cuk. Yuk semangat kok. Oke, beku. Nah, sawas. Kriuk, kriuk. Tunda dong, tunda dong, tunda dong. Yuk semangat kok. Kriuk, kriuk, kriuk. Wait. Anjay, ngilang lo. Geprek. Yuk semangat kok. Nah, sawas, gede. Oke. Let's go, semangat. Yo, semangat kok. Wah, cuma magic sword-nya. Wait. Anjay, mumet loh. Awas, awas. Wait. Anjay, sisa simun. Wait. Oke. Cium, oke, stun. Yuk, semangat kok. Wah, jangan jauh dulu. Awas, awas. Magic sword-nya. Jam sword cowboy. Wait. Anjay, musuhnya. Jawab dengan kok sulit. Nah, awas. Dan gangsing ciu. Oke, bedil. Wait. Anjay, musuhnya. Awas, awas. Wait. Oke, lepas ya kombonya. Awas, awas. Lelah. Awas, eleh, eh, mati aku, anjay, anjay, yo, semangat ko, yo, semangat ko. Coba magic shotnya. Oke. Wait. Kena ya. Awas, awas. Wait. Awas, awas. Counter. Yalah.
Awas, oke, tete terus. Kulit. Lihat. Anjay, malah aku yang drop ya. Oh, semangat kok. Oke, dasmu. Awas. Bentar, oke. Oke, bedil, yuk semangat kok. Awas. Wait. Anjay, ini musuhnya. Awas. Kulit. Oke. Kulit. Yuk, cepat kok. Pasang renjo dulu. Awas. Awas. Rek. Oke, yuk cepat kok. Loncat. Oke, ini Abdul. Tuntak dong. Tuntak dong. Tuntak dong. Yuk, semangat kok, ha. Listrik. Oke, kena. Anjay, enggak copot lo helmnya. Alah. Pencet anjir. Yuk, semangat kok. Awas, awas. Mumbul. Santet. Oke. Ciu. Cemes. Cemes kok, semangat. 3, 2, 1. Yuk, semangat kok. Saran jauh dulu. Sawas. Magic sword-nya ya. Oke, panah Raja Wali. Yo, semangat kok. Wait. Sawas. Oke, panah Raja Wali ya, bro. Sawas. Oke, kena. Wait. Anjay, ini nanti nguri loh. Yo, semangat kok. Sawas. Oke, betul. Yo, semangat kok. Wait. Sawas. Yo, semangat kok. Anjay main drop nyerang mumbul, mumbul. Tendasmu. Awas, awas. Oke, kriuk. Kriuk, kriuk. Wait. Yalah. Anjay, nggak kombonya. Wait. Ya, instan bro. Mati dah ini. Anjay, musuhnya. Awas, awas. Wait. Awas, awas. Awas, awas. Wait. Ade. Bumi masuk. Anjay, gak kena lo. Awas, awas. Awas, awas. Wait. Yalah. Anjay musuhnya. Bedendasmu. Susuk tendang. Anjay, anjay. Yo, semangat kok. Yo, semangat kok. Awas, magic sword lagi ya bro. Wait. Anjay, tampil black speed loh. Awas mat kok, wait. Gak tau ya, baca umat penanganku guys. Oke. Awas mat kok. Awas, awas. Rek. Rek. Awas mat kok. Awas. Wait. Yo, semangat kok. Main drop ya kamu. Pasang lanjut dulu. Tendasmu. Wait. Oke, beku darah.
Oke, jikur, pasaran jauh dulu. Yo, semangat kok. Naga dalam, wait. Pesawat. Turan gangsing, wait. Anjay, gak kena lo. Wait. Alah. Anjay. Awas, awas. Oke, stun. Alah. Belum pulih. Ah. Anjay, gak kena bro. Awas, awas. Tendasmu. Tendasmu, wait. Tendasmu. Anjay, tiarap gak kena ya ternyata. Tendasmu. Awas, awas. Tendasmu. Tendasmu. Anjay, gak kena ya. Tantang tiarap gini bro. Awas, awas. Wait. Tendasmu. Weh. Awas, awas. Eleh. Awas, awas. Eleh. Gak kena lo. OSD Esme kok. Awas, awas. Awas. Wait. Anjay. Anjay. Pasang tangan jauh dulu detik. Eleh. Belum. Awas, awas, gede. Awas, awas. Ranjau tanah. Wait, gak kena loh. Listrik, oke, kena. Wait. Awas, awas, awas. Petir sayap. Wait. Anjay. Mati loh. Saat itu uang lo menang lo. Anjay. Terima kasih yang telah nonton video ini. Sampai jumpa video selanjutnya. Terima kasih teman-teman.